Dua daripada lebih 2,000 ciptaan inovasi dan kreatif tempatan telah dipatenkan untuk pasaran industri sejak 2011. Pemangku Ketua Pegawai Eksekutif Yayasan Inovasi Malaysia YIM atau YIM, Sharmila Mohamad Saleh memberitahu usaha itu dilakukan pihaknya menerusi dua projek utama di bawah Kementerian Tenaga, Teknologi, Alam Sekitar dan Perubahan Iklim. Ini meliputi program berimpak tinggi ke-6 dan program mengarus perdanakan program inovasi di akar umbi. Sasaran utama kedua-dua program berkenaan ialah golongan belia, kumpulan B40 dan akar umbi. Selain berusaha mempertingkat ekonomi penduduk, pembudayaan dan mengaktifkan penglibatan masyarakat dalam inovasi berupaya membuat proses kerja menjadi lebih cepat dan pantas. Paling utama mampu mengurangkan kadar pengangguran dalam kalangan belia. Tidak boleh lari daripada teknologi dan inovasi. Semua sebenarnya ianya merupakan mandat kan yang telah diberi di bawah MESTEC dan agensi-agensi lain untuk YIM adalah fokus kepada B40 dan akar umbi. Jadi inovasi yang pada hakikatnya sangat simple. Memang mudah untuk dibuat, tetapi yang itulah juga akan membantu menambahkan ekonomi penduduk, mempercepatkan kerja-kerja dia dan juga mengurangkan pengangguran. Beliau sebelum itu menjadi tetamu dalam program Selamat Pagi Malaysia di TV1. Dia baru hari ini.